tahun kan, dekat ISRO kita ada rancangan Khabar Haji. Dekat ISRO Oasis lah. Dekat ISRO Oasis kita ada Khabar Haji yang mana kita akan ceritalah tentang keadaan kat sana. Tapi diorang tak pernah jemput saya. Sebab apa? Sebab selalu orang jemput saya, Khabar Haji, Khabar Haji. Apa khabar Haji? Itu tanya khabar. Dan Khabar Haji ni mula bersiaran pada 10 Jun jam 7.30 malam bersama dengan Ustaz Izmir dan Haji Nazri Kahar. Baik, jadi kita nak menjemput lah yang berkenaan lah, yang mengelolakan rancangan Khabar ini. Kita persilakan Ustaz Izmir Fahri. Fadal, fadal, fadal. Haji Namin, selamat hari raya. Assalamualaikum Haji Namin. Selamat hari raya. Assalamualaikum Haji Amin. Semua haji. Cuba. Saya dam haji je. Dam haji je. Boleh duduk ya. Boleh duduk. Kalau dia dah haji nanti Jipumin. Wow. Berapa kali haji dah? Semua. Saya alhamdulillah sekali. Alhamdulillah. Haji je panggil. Kalau dua kali? Haji. Cantik. Haji. Okey Ustaz, ini tahun kedua eh. Ya betul. Mengendalikan Khabar Haji betul. Tahun ni berapa ramai Ustaz jemaah? Adakah khabarnya baik? Jemaah apa? Jemaah haji? Jemaah haji di Malaysia? Di satu dunia. Satu dunia lebih kurang 3 juta jemaah. Di Malaysia saya 31,600. 31,600. Tapi Nabil, Haji Nabil ada satu soalan tentang jemaah haji tadi. Dalam ramai-ramai itu berapa ramai yang... Jawapan dia Nami. Allah. Maknanya dalam ramai-ramai itu semua Allah Ta'ala terima. Cuma kita-kita je belum lagi. Kita nak minta doa juga supaya dapat menjadi Duyufur Rahman, tetamu-tetamu Allah tahun depan. Amin. InsyaAllah. Ustaz Izmir, laporan haji, apa yang boleh dijadikan sebagai pengajaran kepada kita ni? Yang best-best lah. Okey, saya saya terkesan bila episod kedua untuk season ni, tajuk dia adalah belum bersedia buat haji. Sebab ada orang yang kadang-kadang dia tak bersedia daripada sudut kemampuan dia tu, tak apalah kita faham. Mungkin daripada sudut kesihatan, daripada sudut kewangan, giliran. Macam saya, 2,143 baru boleh pergi. 2,143? Maknanya dah 100 tahun umur saya nanti baru saya boleh pergi haji. Tapi itu kalau ikut awal. Itu kemampuan lah. Maksudnya belum lagi. Tapi saya tertarik dengan episod tu sebab ada orang yang dia dapat pergi, dia tak nak pergi. Sebab ada orang yang dia bagi alasan, dia kata, macam mana Ustaz kalau saya nak pergi tu, nanti saya balik, tak boleh buat maksiat dah, tak boleh buat dosa dah. Ada jawapan macam tu. Sungguh. Di cakap tiba ni. Ada orang yang tanya saya, dia kata, saya dapat panggilan ni Ustaz, boleh tak saya pergi? Saya kata, pergilah. Masa muda. Muda. Maksudnya kuat lah kekuatan dia. Tapi dia tanya saya, kalau saya balik nanti, saya tak boleh buat dosa. Jangan kata balik dekat sana pun orang banyak buat dosa. Maknanya mentaliti orang yang dekat kita lah, especially di Malaysia, mereka anggap bahawa bila dah bawa balik title haji tu, maknanya dah macam haji je lah. Macam balik ulang-alik masjid, ulang-alik masjid je lah. Kita ada Haji Nabil lah. Saya kan contoh. Alhamdulillah. Okay. Kan contoh saya sebagai reference. Ya, contoh terbaik adalah Haji. Okay. Kita ada seseorang di talian sekarang. Live ni. Bersama dengan Farha namanya. Farhatul Fairuza. Jom. Assalamualaikum Farha. Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau tinggi. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masya-Allah. Ustazah shopping kurma ke? Apa khabar semua? Piwamin, Amin, Ustaz Haji Nabil. Sihat ke? Ustaz Haji Nabil. Ustaz Haji Nabil nampak dia bagi ustaz. Allahu Akbar. Sihat alhamdulillah. Okey Faratul, macam mana keadaan di sana? Kesihatan saudari sendiri di sana macam mana? Ya alhamdulillah keadaan sini baik. Ya cuma cuaca lah memang mencabar sikit lah, panas sangat. Kat sini mencecah 46 darjah Celsius. Jadi sekarang ni Faham berada dekat Aziziah. Tempat untuk melontar lah. Ya, tempat jadi, kumpul batu. Jadi, keluarkanlah Farha. Itu Muzdalifah. Itu Muzdalifah. Ni Aziziah. Dah lama tak pergi. Ya, betul juga tu. Bila last pergi? Okey, Farha teruskan. Untuk ke Mina. Okey. Yelah, yang nak ke Mina kan. Okey Farha, cerita lagi lah pengalaman-pengalaman Farha dekat sana. Macam mana saya tengok konten-konten yang Farha bagi tu macam betul-betul excited buat ibadah ni kali ni. Pergi Mekah buat konten. Betul. Masya Allah tak. Kita kongsikan pengalaman lah. Dia kongsi. Alhamdulillah. Yang ajaibnya lah bila Farha melakukan haji pada waktu muda ni, Farha tak pernah jalan satu hari mencecah 30 km. Jadi semalam memang straight daripada Mabit di Muzdalifah terus balik terus
lontar Aqabah, kemudian pergi ke Mekah Mekah dan jalan buat tawaf dan sa'i sekaligus. Memang kena jalan kaki sebab tak boleh masuk pun bas jam. Yalah. Ya, berjalan kaki sebanyak 30 km. Ya Allah. Hebat. Wah, nampak kurus sikit dah. Nampak kurus sikit. Balik ni Farah, balik ni taranum sambil jogging ah. Ya. Oh, makin fit oh. Makin hey, tapi yang seronok ni ustazah kita. Memang auto jogging, tak payah jogging. Dapat buat haji bersama dengan ahli keluarga yang lain. Allahuakbar. Kan? Ya, masya-Allah. Alhamdulillah Farha bersama dengan kakak dan abang ipar Farha tunai haji. Alhamdulillah. Orang dapat peluang macam tu Farha. Betul. Dan mungkin Farha boleh kongsikan perkara-perkara yang menyentuh hati semasa Farha berada di tanah suci sana. Allahai. Masya-Allah, yang sangat menyentuh hati Farha lah. Kita ni bila kita pergi masa muda, kita dapat lihat ramai orang-orang yang berumur, kadang-kadang ada yang membungkuk. Tapi dia sangat bersemangatlah untuk beribadah, jalan berpuluh-puluh kilometer. Tapi kita muda ni kadang kita dah rasa penat, tapi mereka ni semangatlah untuk buat ibadah. Jadi kita lebih rasa semangat lagi. Itu yang membuatkan Farha rasa sebatlah juga dan kita lebih semangat untuk melontar dan buat ibadah yang lainlah. Alhamdulillah. Baik. Dengar cerita ustazah punya bersemangat, balik ke Malaysia jalan kaki. Jangan. Itu terkurung betul nanti tu. Laluan mana dia nak ikut? Kalau duduk sini memang auto semangat, tak tahu kat Malaysia nanti. Semangat kita. Baik. Terima kasih banyak. Terima kasih Farha. Terima kasih. Okey. Haji mabrur insya-Allah. Okey, terima kasih. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah doakan semua. Mungkin kita tengok meletup hari ini, dijemput oleh Allah Subhanahuwataala untuk menunaikan haji. Dan diberkatilah oleh Allah SWT. Amin. Dia balik nanti dah kena panggil Hajjah Farhatul. Tapi itulah seronok. Terima kasih Farha. Jumpa lagi. Terima kasih Farha. Jazakallah khair. Assalamualaikum. Jahtul. Oh, macam tu kan. Terima kasih. Nabi Ustaz. Bye. Terima kasih. Alhamdulillah seronoklah tengok keadaan kat sana kan. Bas dah nak gerak tu. Sudah. Bas dah nak gerak. Hilang tu. Okey. Kembali. Ustaz Izmir. Ya. Kan. Saya. Ustaz. Ya. Okey. Hikmah Ustaz. Ya. Antara hikmah dalam pengorbanan. Ustaz mutawif kan dulu kan? Ya, bukan dulu, sekarang bersama. Sekarang pun saya mutawif, bawa kan? Jemaah untuk umrah setiap tahun insya-Allah. Ada rezeki. Boleh. Dalam tepi eh. Okey, sambung juga Ustaz. Silakan. Okey, antara hikmah dalam pengorbanan yang Ustaz nampak di kalangan pernah bawa yang jemaah haji juga? Tak pernah. Ustaz, tak pernah. Umrah saja. Tak pernah minta doa. Saya tanya Haji Nabil lah. Boleh. Hikmah dalam musim haji itu macam mana Haji masa, Nabil? Masa Haji Nabil masa pergi ke sana tu mungkin ada pengalaman-pengalaman. Masa saya pergi, saya pergi tu yang rempuhan di Mina tau. Okey. Saya ada di sana. Okey. Allah, so saya nampak kesungguhan. Masya-Allah. Kesungguhan hamba-hamba Allah ni nak mengerjakan ibadah tu memang yelah, kira-kira masa tu kalau orang tabligh kata joss. Betul. Dia dah tak peduli apa dah. Kemuncak. Mereka dah berada di kemuncak tu. So rempuhan. So pada waktu tu buat apa je waktu tu? Saya masa tu nak masuk. Masa rempuhan tu berlaku, saya on the way nak masuk. So kita kena tahan lah dekat luar tu. Sebab tapi tahun tu pun tahun yang tragis lah. Tragis. Mungkin sedikit nasihat daripada Haji Nabil. Kita siapa pula host? Siapa pula yang host ni? Saya tengah rasa macam dalam khabar haji lah. Sorry. Saya ingat khabar haji tadi. Saya khabar baik. Esok Ustaz Izmir merupakan episod terakhir bagi Khabar Haji. Ya, betul. Jadi Ustaz Izmir boleh spillkan sikit apa yang menarik untuk dikongsikan untuk episod yang terakhir. Okey, besok kita punya tajuk insya-Allah ibadah haji anugerah terindah. Besok penutup untuk tahun 2024 ni, mungkin daripada sudut kemuncak macam Hajah Farha tu sebutkan tadi. Yalah, lepas habis kerja-kerja haji ni satu kepuasan. Mungkin hari ni ada orang yang dah nafar awal. Betul. Besok nafar sani, maksudnya mereka dah keluar daripada ibadah-ibadah haji. Itu satu kepuasan buat mereka jemaah-jemaah haji. Saya tak rasa lagi buat kerja-kerja haji ni, tapi ialah kita dah dapat tengok tempat dekat sana, saya tahu betapa puasnya mereka. Satulah saya jawablah tadi yang nasihat tu. Silakan. Kita buat haji, orang buat haji 40 hari, ada yang 3 bulan, ada yang 4 bulan duduk dah lama kan. Betul. Satu benda je, kita ambil satu je, smoking. Okey. Tak boleh kan? So masa dekat sana kita boleh tak merokok.
Ya, betul. Tapi bila balik kat sini, kenapa kita masih lagi melakukan perkara-perkara macam tu? Ah, betul. Tu. Eh, betul lah. Sebab sebab kadang ada orang yang balik daripada haji dan umrah pun kadang-kadang dia sebenarnya ada dua. Sama ada dia betul-betul terasa dia adalah tetamu Allah ataupun dia rasa macam duitnya terkeluar terlalu banyak sampai dia balik dia rasa puas dah. Sebab apa? Sebab duitnya terlalu banyak habis. Jadi tak ada kesan untuk dia dalam ibadah haji. Sebenarnya banyak cerita lagi ni tentang kabar haji, tentang kabar haji, nasihat-nasihat yang best daripada Ustaz Izmir dan juga Haji Nazri Kahar. Jangan lupa saksikan kabar haji episod akhir esok jam 7:30 malam di Astro Oasis dan Astro Awani.